Setiausaha Organisasi Kebangsaan DAP Anthony Luke Siew Fok mengakui pernah mengeluarkan kenyataan bahawa masyarakat China tidak perlu takut hudud sebagaimana video yang kini tular di internet. Namun ahli parlimen Seremban itu berkata tidak bermaksud DAP menyokong hudud. Sebaliknya pada ketika itu ia hanya bagi meyakinkan masyarakat dan mendapat sokongan China untuk Pakatan Rakyat. Pada ketika itu memang saya ada cakap begitu bahawa masyarakat China tidak perlu takut kerana itu bukan agenda Pakatan Rakyat pada ketika itu. Dan sebab pada ketika itu MCA cuba menakut-nakutkan orang China melalui isu hudud itu. Jadi saya perjelaskan pada ketika itu bahawa itu bukan agenda kita dan tidak perlu ditakuti. Malah Luke menyifatkan penularan video yang dirakam sebelum PRU13 itu sebahagian agenda MCA untuk mengalihkan sokongan pengundi China. Cubaan ini ialah apa ni, cubaan daripada MCA untuk mengatakan bahawa kita menyokong hudud. Itu yang dia punya agenda lah. Tak ada apalah, saya ingat itu dia mainan politik sajalah.